ये देखिए हमारा खाना बासी पखल, और यहाँ पे ये सब्जी साग, चलिए अभी खाना शुरू करते हैं। Pano. Senyum aku deh, senyum cewek kan. Siang, ada traktor tuh kapur balat sih. Keluar ya. Jangan lah. Hei, kamu yuk balik ke China tuh kali ini. Ya. Itu mana mana? Hei. Hei, kita kenal. Mari kita lihat dari sana. Mari kita lihat. Mari. Aku dengar balik awak. Tuh, tanah mau saya wajar. Tapi ini sih di sini dulu. Dua setengah mas, nak kan? Pang udah kena pang. Dua setengah kali kita kamu tuh. Pang tuh kan beda. Aku beda pang. Dua setengah kali kita. Pang tuh kau aja nih. Orang kau menjaga dia. दस टका रहा कुड़ी टका लगा आरो दुकान चल गया जो ना कच्ची दस टका पैक रहा था दुकान तो चार टका है चला लोग जा थोड़ा हमारे साथ थोड़ा दस टका था एक ही से आरो से थोड़ी थोड़ी आप ये ना जो रेड बढ़ गया जा आप दस टका देख रहे हो चॉकलेट मोन हो जाए मत आ जाए ओके तो सुन तो चार जनों की जगह ना Kau tak budi ayat jaya harta hasil kan? Oh. Alah nak kaya berapa? Alah tu sekarang lah. Am baru tu macam ni dah terus tengah rata pulih tengah pasal berapa? Karena ni belum mati ke? Eh dia apa kata? Kita sekarang ni tu ni juga. Oh. Jom kita pergi dah. Dos tengah, berapa dos tengah? Aku tidak tahu. Hei, apa lagi? Hei, jauh dos tengah tu. Hahaha, mudah mudah. Kita lagi ya? Ibu kaya aku. Aku dos tengah tu. Tidak tinggi dia. Ya, aku tidak tinggi. Hei, ada cari orang kerja. Aku tidak. Kita kena pancing lah tadi. Cari ke cari tadi. Sudah tadi. Pasta.
Tell us how to go there. Basan out to do. I thought it up. I thought it up. Mana kau bilang ni ya?